Inti popia ni ada sosis, ayam dan brokoli. Dan cendawan cetaki. Yang digaul dengan sos carbonara. Dan cheese. Okey, sekarang kita nak mula menggulung popia carbonara. Ambil satu sudu kecil. Letak tengah-tengah. Itu ratakan. Kita gulung. Depan ni kena banyak sikit. Jangan banyak-banyak. Lagi yang ada satu. Letak kat depan hujung ni. Okey, kita nak gulung dulu. Lepas tu kita nak goreng dan makan. Orang dah siap gulung, kita nak goreng dulu. Let's go. Dia tak boleh nak goreng lama-lama sangat. Agak-agak dah kekuning-kuning kan. Dah boleh angkat dah tu. Okey, ada nak angkat. Okey, tinggal sikit. Jom kita rasa. Rasa dia kerakuk-kerakuk. Sedap.
daripada buatan sendiri. Banyak sedap kat tu. Lebih berbaloi buat sendiri. Daripada beli kat orang. Doesn't matter how far, there is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. Rasa sosial dia pun sedap. It's you, yeah. Panas-panas lagi. Makan panas-panas sejak. Hawa dah makan juga. Adam pun dah makan juga. Hawa ni dah masuk keempat. Dah Adam baru dah tiga. Memang Hawa telan laju-laju. Dia tak nak bagi Adam habiskan. Bukan tak bagi Adam habiskan. Tapi sedap sangat. Memanglah Adam yang masak tadi. Hawa tengok. Allah. Tolong buat yang jadi kecil tadi. Dia buat yang jadi besar. Makan tiga pun dah kenyang. Okay, kalau korang nak try, nanti kita orang letak resepinya dekat description. Korang boleh belanja nak buat juga. Okay, kepada korang yang baru singgah ke channel Adam dan Hawa, jangan lupa untuk tekan button subscribe. Dan jangan lupa untuk on bell notification. Korang kena cuba kawan-kawan. Sebab benda ni sedap ni. Bukan. Sebab rasa sedap sangat. Sebab rasa ni sedap sangat. Okay, sampai di sini saja video Adam dan Hawa. Jangan lupa untuk like, share, komen and subscribe. Dan jangan lupa tekan butang lonceng di bawah untuk mendapatkan notification kita orang yang baru. Sekian, terima kasih. Bye. Hashtag kita jaga kita. Stay safe. Hawa dah masuk yang kelima.